Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz menjangkakan lebih banyak pelaburan dapat dikembangkan serta peningkatan penyertaan sektor swasta menerusi Perkukuh. Jelasnya, hasil dari program ini bakal melengkapkan agenda nasional jangka panjang kerajaan iaitu dasar revolusi industri keempat nasional My Digital, kerangka aspirasi pelaburan nasional, rancangan Malaysia ke-12 dan wawasan kemakmuran bersama 2030. Tambahnya, rakyat akan mendapat keuntungan daripada prospek pendapatan yang lebih baik, pulangan simpanan dan pencen yang lebih stabil serta program perlindungan sosial yang lebih berkesan dan holistik. These initiatives will focus on achieving a clearer mandate for each LICs, more investments in catalytic and developmental areas, increased private sector participation and streamlining of government's role. There are also specific initiatives of future-proofing our GLICs as well as strengthening the nation's social safeguards and fiscal resilience. Program GLIC's Mandate Recharge ini dirasmikan dalam majlis secara maya oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Tengku Datuk Seri Zafrul, Tengku Abdul Aziz, Minister of Finance.